Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat buttermilk chicken. Jom kita start. Okay, first ambil ayam and then gaul dengan garam. Lepas tu kita perap kejap and then celup dengan telur. Lepas tu gaul dengan tepung bestari. And then kita pun goreng. Eh, ada orang datang. Siapa tu? Test. Hey, what's up guys? Eh, Abang Faizal Tahir. Pak Ari, aku tukar buka pintu. Okey, dah aku tengok mama suruh kau pergi basuh baju. Okey, next, carikan 2 sudu besar butter. Bukan batu butter. Tumis 1 biji wang hola kalau bawang Perancis tak jadi. Masukkan 4 biji cili merah ataupun hijau. Daun kari landu pokok. 2 tangkai lah. Oh, 2 tangkai. Oh, sorry. Kacau. Masukkan 3/4 tin susu cair. Macam mana kau cakap punya laju lah selama ni. Kalau nak berlemak, tambah 2 keping cheese. Yes, dan kacau. Masukkan ayam yang dah digoreng tadi. Kacau lagi kacau. Dia kacau. Dah pun siap. Selamat mencuba.